Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan kepada Anda di luar sana, konco-koncoku. Welcome to my channel. Pertama kali, terima kasih kerana klik videonya untuk mengetahui konten-konten yang saya telah keluarkan pada setiap video, okey? Seperti biasa, baju yang saya gunakan adalah daripada 9 Oktober. Korang boleh tengok description yang saya letak di bawah untuk mengetahui collection-collection daripada 9 Oktober yang berkonsepkan vintage. Okey guys, baju-bajunya memang tip-top, kebabom. So, never further, jom kita start into my content. Kes pembunuhan bukanlah sesuatu yang asing di mana-mana negara pun. Tapi, korang tahu tak, bukan semua kes pembunuhan yang dapat diselesaikan, terutamanya pada zaman dahulu. Pada hari ini mungkin lebih canggih kerana kita dibantu dengan pelbagai kemudahan teknologi dan perkembangan forensik yang semakin canggih. Tapi macam mana pula kes-kes pada zaman dahulu guys? Cuba korang bayangkan macam mana kes-kes dahulu dapat diselesaikan dengan baik. So di sini saya akan kongsikan dengan korang semua dua kes jenayah besar di Malaysia yang tidak dapat diselesaikan dan menjadi misteri sampai ke hari ini. Dan untuk pengetahuan korang, ini adalah request daripada penonton Riz Life Channel sendiri yang mahukan sesuatu kes yang misteri yang tidak dapat diselesaikan. So nah, ambil kes yang pertama saya ingin kongsikan bersama anda adalah kes Jalil Ibrahim. Jalil Ibrahim merupakan salah seorang anak Melayu yang bekerja sebagai seorang juru audit dalaman Bank Bumi Putra Malaysia Berhad ataupun BBMB. Okey guys, Jalil Ibrahim telah dibunuh dengan kejam semasa siasatan kes penyelewengan terbesar negara. Kalau sekarang ni kita ada kes 1MDB, tapi pada dahulunya kes ni. Bumi Putra Malaysia Finance ataupun BMF merupakan subsidiari BBMB yang telah mengeluarkan dana berbilion ringgit kepada spekulator hartanah Hong Kong, iaitu Carrion Investment Limited ataupun Carrion Group. Dan perkara ni bukan sahaja membawa kepada runtuhnya empire Carrion Group ni, tetapi juga tragedi pembunuhan kejam Jalil Ibrahim pada tahun 1983. Dan guys, pada waktu berlakunya penyelewengan dalam transaksi BMF ni, iaitu dalam Carrion Group lah, Bank Negara telah menghantar pasukan pemeriksa ke Hong Kong pada 12 Julai 1982 bagi menyiasat dan juga membuat audit terhadap syarikat tersebut. Ialah kau dah bagi pinjam duit and then tiba-tiba syarikat tu jatuh muflis. Mesti ada something wrong dekat situ. Walaupun hampir muflis, pegawai kanan Carrion Group masih cuba untuk melakukan melobi lah supaya BMF ni terus mengeluarkan wang ataupun membagi pinjaman kepada mereka. Dan hal ni mendapat tentangan hebat daripada Jalil Ibrahim. Dan kemuncak kepada kisah ni, Jalil ditemui mati dalam pakaian dan tali pinggang judo di ladang pisang Taipo Kau di wilayah Hong Kong pada 21 Julai 1983. Beliau yang pada ketika itu berusia 35 tahun telah memegang jawatan sebagai timbalan pengurus besar BBF. Dan pada masa itu, tiada apa yang boleh menjadi pengenalan kepada mayatnya kecuali sekeping wang shilling yang bernilai 10 sen guys. So, ketika mayatnya ditemui, tidak ditemui apa-apa pengenalan diri ataupun dompet ke ataupun kad pengenalan ke, langsung tak ada. Yang menjadi bukti utama adalah duit shilling 10 sen sahaja yang membuktikan itu adalah rakyat Malaysia. Berterabu ayat kau. Laporan berasiasat mendapati bahawa Jalil telah dijerut dengan tali jubah mandi yang ada pada lehernya ketika mayat ditemui. Menjadi bukti bahawa kes tersebut bukanlah kemalangan, polis Hong Kong mengesahkan daripada rakan sekerja Jalil bahawa ada dua orang pegawai Carrion Group datang ke pejabat pada 18 Julai 1983 agar meminta pinjaman mereka dipercepatkan ataupun diluluskan daripada pihak BMF. Tapi korang fikir logik sendirilah. Kau dah pinjam wang and then kau tak dapat nak bayar balik, tapi kau nak pinjam lagi wang. So korang rasa korang nak bagi pinjam ke? Tentulah tak kan. So Jalil telah menelpon pejabatnya dan meminta agar ianya tidak diluluskan. Dan perkara ni dipercaya menjadi punca kepada pembunuhan beliau. Dan sebelum dibunuh, Jalil sempat untuk menyerahkan laporan auditnya sepanjang di Hong Kong kepada pegawai atasan di Kuala Lumpur, iaitu di HQ lah. So HQ telah menerima laporan penuh daripada Jalil Ibrahim mengenai ada sesuatu yang tidak kena terhadap Carrion Group. Dan kes ni mencatat sejarah di Hong Kong kerana tempoh perbicaraan yang mengambil masa hampir 17 tahun guys untuk diselesaikan.
Dan kisah ni sebenarnya terlalu panjang untuk diceritakan kerana kisah pembunuhan Jalil Ibrahim ni adalah pembunuhnya adalah seorang yang berwarga negara Korea, An Yong Seo. Dan yang paling best guys, ketika di soal siasat, pembunuh tu berkata dia just mengikut arahan yang datangnya daripada orang kenamaan di Malaysia pada ketika itu. So saya ringkaskan lah eh. Malaysia mempunyai BMF iaitu pusat permodalan lah. Tiba-tiba ada orang lari dari luar negara ingin meminjam ke dalam negara kita. Yang peliknya pinjaman tu diluluskan dan ini dipercayai adalah melibatkan orang dalaman sendiri dalam kurungan sogokan lah, apalagi kan. Dan kisah Jalil ni sebenarnya banyak memberi kesan kepada kita bagaimana amanah seseorang anak Melayu tu dalam melakukan tugasnya walaupun disogok dan diancam keselamatannya. Betul kan? Ya guys, itu adalah kes yang pertama saya kongsikan. Dan jom kita masuk into the second case, iaitu kes Ma'ruf Zakaria. Dilahirkan di Seri Menanti, Negeri Sembilan, Ma'ruf Zakaria merupakan antara kelompok Melayu elit yang mendapat pendidikan Inggeris sebaris dengan tokoh pemikir iaitu Zainal Abidin Ahmad ataupun Zakbah. Beliau juga adalah angkatan nasionalis negara Ishak Haji Muhammad ataupun Pak Sako. Walau bagaimanapun, bekas peguam dan pegawai daerah di Perak ini ditemui dalam keadaan sungguh tragis selepas 3 hari dilaporkan hilang guys. So, pada tahun 1946, Ma'ruf mengambil langkah mengasaskan bank pertama untuk orang Melayu iaitu Malay National Bank yang bertempat di Klang Street. Bank tersebut ditubuhkan bersama rakannya iaitu SM Leong dan beroperasi di bangunan sama dengan firma guaman mereka. So, dorangnya ada firma guaman lah dan menggunakan bangunan yang sama untuk menubuhkan bank tersebut. Dan juga beliau ni pernah ditawarkan memegang jawatan menteri besar oleh Yang Dituan Besar Negeri Sembilan, Almarhum Tunku Abdul Rahman Tunku Muhammad. Namun beliau menolaknya dengan baik. Menurutnya lagi, untuk maju dalam politik, orang Melayu hendaklah mempunyai sistem ekonomi yang kukuh seperti sistem perbankan yang sistematik. Walau bagaimanapun, niatnya itu mendapat tentangan sesetengah pihak dan mereka merasakan ianya adalah satu saingan ataupun cabaran terhadap kedua-dua bank yang berada di tanah Melayu pada ketika itu. Dan untuk menyekat kemarakan ekonomi Melayu pada waktu itu, terdapat beberapa pihak yang telah merancang untuk menculik dan membunuh Ma'ruf. Dan ketika mangsa dan keluarga berpindah ke kediaman baru di Taman Seputih Jalan Kelang Lama, mereka telah diserang sekumpulan lelaki bersenjata. Namun pada 4 Disember 1947, Ma'ruf dilaporkan telah diculik ketika dalam perjalanan dari rumah di Kampung Baru, Kuala Lumpur ke rumah ibunya di Seremban. Selepas 3 hari diculik, mayat ditemui digantung pada sebatang pokok dan dalam hutan. Dan lokasi mayat ditemui berhampiran Batu 13, Jalan Kuala Lumpur, Bentong pada Sabtu 7 Disember 1947. Menurut laporan lagi, ketika itu mangsa memakai seluar kaki dan jam berjenama Rolex yang masih berada di tangannya. Apa yang peliknya guys, tayar belakang dan juga tayar simpanan kenderaannya telah hilang. Padahal polis pada ketika itu susah untuk memastikan motif pembunuhan ni kerana macam saya cakap tadi, jam yang berjenama dan juga beg duitnya masih lagi ada pada dia pada ketika itulah. Difahamkan sebelum kejadian culik tu, mangsa telah membeli sebidang tanah dusun yang dianggarkan keluasannya 0.8 hektar di kawasan bukit. Dan menurut laporan daripada The Sunday Times yang dipetik daripada berita harian, kereta mangsa menjadi petunjuk kepada kehilangan mangsa lah. Dan persoalan mula timbul apabila kereta ditemui di Pahang sedangkan mangsa di Seremban. So memang pelik lah guys. Polis percaya mangsa ditahan beberapa individu sebelum dibawa menuju ke Bentong. Kereta kemudiannya ditinggalkan di penghujung jalan mati dekat dengan KM 13 Jalan Kuala Lumpur, Bentong. Selepas melakukan pencarian, pihak polis menemui mayat mangsa tergantung pada sebatang pokok pada 7 Disember, lebih tepat lagi pada hari Sabtu pagi. Dan
Keesokan harinya, sebuah artikel bertajuk Missing Banker Found Hang in Jungle telah diterbitkan oleh The Straits Times. Jenazah dikebumikan di tanah perkuburan Islam Jalan Muhammadan, Ampang, Selangor. Dan siapa dalang utama kes dan mengapa mangsa dibunuh sehingga kini masih menjadi tanda tanya, guys. Dan untuk pengetahuan korang semua yang berada di KL khususnya, mesti korang familiar dengan Jalan Ma'ruf. So, Ma'ruf yang dimaksudkan adalah beliau ni lah yang menjadi mangsa pembunuhan kejam. Di mana Ma'ruf ni telah membangkitkan semangat Melayu dan ingin membela nasib Melayu pada ketika itu. So yeah guys, itu adalah dua kes misteri yang berlaku di Malaysia, okay? Ini bukan di luar negara. Luar negara next episode. Ambil pengajaran banyak-banyak, okay? Jangan lupa tu. Dan dan sehingga berjumpa lagi untuk next content. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe my channel. Turn on your notification. Dan sebarang komen ataupun cadangan boleh terus direct DM saya di Facebook ataupun Instagram, yang linknya saya letak di bawah. Sehingga berjumpa lagi. Jaga diri, jaga akhlak. Assalamualaikum. Hantam memang.